Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Sehingga rahmat ini ada di pelajar bukan hanya kepada orang Islam tetapi orang bukan Islam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan bawa rahmat kepada sekalian alam. Rahmat pada orang Islam, kita mengenal Allah Azza wa Jalla. Karena itu kita walaupun sederhana pendapatan perolehan seharian kita, tapi hati kita tetap gembira dan tenang. Banding dengan orang kafir yang lain, Masya Allah, dengan bilion-bilion harta mereka, tapi tidak tenang dalam kehidupan. Kita kalau ada masalah, Masya Allah, midterm tak lepas, assignment tak habis lagi, projek, Masya Allah, bila nak hantar ni ahli projek, Masya Allah, kita rasa Masya Allah tertekan kerana semua ini. Tapi insyaAllah ahli-ahli talaqi sama hadir tidak akan bunuh diri, insyaAllah. Jangan ada yang mencederakan diri kerana tidak ada way out, jalan keluar. Tapi kita Masya Allah, khair semuanya datang daripada Allah. Banyak assignment, khair ini datang daripada Allah. Memang tugas kita untuk buat assignment, because entum masih lagi student. Entum nak jadi, nak tak ada assignment, jadi lecturer akan datang, insyaAllah. Demikian. Sebab dunia ini memang untuk cobaan. Siapa pun mesti ada cobaannya. Dan cobaannya berbeza. Ustaz lain cobaannya sebagai seorang suami, entum lain cobaannya sebagai seorang student, sebagai seorang ketua ahli pengajian talaqi, sebagai seorang penolong. Setiap seorang berbeza dari segi percobaan, tapi tetap ada cobaan. Tapi insya-Allah dengan rahmat daripada Allah, kita tidak mudah untuk putus asa. Malah suicide committing itu, suicide tidak pernah dan tidak insya-Allah akan ada. Sebab kita tahu semuanya daripada Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semuanya datang daripada Allah Azza wa Jalla. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang paling bagus amalannya. Sehingga rahmat ini juga jatuh pada orang kafir. Ibnu Katsir menyebut rahmat Nabi SAW kepada orang kafir antaranya ialah orang kafir tidak terus buat maksiat melawan orang Islam, terus dimatikan Allah, tidak terus mati. Mereka tidak terus dipanah oleh Allah dengan panahan daripada langit, panahan api, tidak. Mereka tidak terus ditukar wajah mereka menjadi khinzir kalau dia mengutuk orang Islam, ataupun tidak terus terjerobos, terperosok masuk ke dalam perut bumi kalau mereka mengatakan mengedit orang Islam. Tidak ada. Malah Allah bagi mereka lah yang kaya, mereka lah yang paling berharta, mereka yang paling bahagia dari segi keduniaan. Ini rahmat Nabi SAW ditangguhkan adab mereka. Sehingga rahmat ini juga ada pada binatang-binatang. Masya Allah, harimau kasih pada anak dia, walaupun tak ada akal, dia tak makan anak dia. Ular tidak patuh anak dia sendiri. Pernah kita tengok? Tidak pernah. Masya Allah, walau segarang mana pun singa, dia tidak akan makan anak dia sendiri. Sebab Allah mentajalikan sifat Ar-Rahman itu, rahmat yang dibawa oleh Nabi SAW. Demikian bumi dan sebagainya. Karena itu tidak pelik di dalam hadis-hadis menyebut bagaimana makhluk-makhluk yang tidak bernyawa dan tidak berakal ini tunduk patuh kepada Nabi SAW sebab tanda cinta kepada Nabi SAW. Di dalam hadis menyebut Al-Walid ibn al-Mughirah, ini seorang pemuka Quraisy, dan Abu Jahal dan orang-orang yang kafir lain datang jumpa dengan Nabi SAW, ejid dan sahabat Nabi. Ya Muhammad, in kunta Rasulullahi haqqan fasuq lana hadha al-qamar firqatain. Ini malam 15 purnama. Wahai Muhammad, kalau benar kamu ini adalah Nabi Allah, pesuruh Allah yang benar, ini bulan ni kamu belah dua, bulan ni belah dua. Masya Allah, ini satu cabaran yang sangat very heavy. Because kita tidak boleh, ini ada kuasa sebegitu. Kalau setakat, kalau kamu orang yang benar,
Masukkan air mineral dalam cawan, semua orang boleh buat. Masa ataupun rakam ceramah Ustaz Mahfud, maintum 1000 MP3 itu boleh sundang ni. Masya Allah, ini ya Muhammad in kunta Rasulullah haqqan fasyuq lana hadzal qamar firqatain, belah dua. Tengok adik-adik pelajar orang yang pasrah. Kita jangan sombong. Kalau kita sombong, Allah tidak suka. Tapi kalau kita pasrah, terkadang tidak minta Allah bantu kita. Ini terjadi pada ustaz. Ini sangat praktikal untuk nak exam ni kan. Ada sekali ini cerita ya. Bukan cerita bulan, 3 bulan tadi. Ada ustaz exam midterm, keluar soalan tentang dakwah. Kami belajar bahasa Arab, fiqh dakwah majlis ya. Kemudian keluar. Bila dah keluar relax saja. Sebab insya-Allah dia tak keluar lagi dalam final. Anak pun santai, relax apa semua. Sebab bila kami IRK esok nak exam malam ni menghafal. Macam minta hafal surah Al-Mulk, jam tu kami hafal nota. Hafal satu-satu. Ana dia biasa begitu. Sebelum tidur insya-Allah semua nampak Ana. Ana mohon maaf itu merakam dia. Ana tahu ini bukan sombong. Ini saja nak cerita. Jadi bila bangun tidur je, Ana boleh pejam salawat, Ana boleh sebut satu-satu macam menghafal Quran. Masya-Allah. Ya salam, bila final examination Ana tak risau dah sebab ni soalan ni dah keluar dalam exam. Ya Allah, eventually yang keluarnya exactly sama apa yang keluar dalam midterm. Ya Allah, habis. Ya salam, apa yang kita kena buat itu bila menghadapi masalah ni, pertama sekali relax, tarik nafas dalam-dalam, salawat 3 kali, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tarik nafas dalam-dalam, tenang dan senyum. Senyum, smile. If you smile, you make the whole world very bright. InsyaAllah dia akan datang. InsyaAllah. Tapi pasrah pada Allah. Ustaz dah berpeluh-peluh saja Allah, tak boleh nak jawab Ustaz. Sebab apa? Sebab yakin pada diri sendiri, tidak yakin pada Allah Azza wa Jalla. Karena itu salawat ya Allah, ya Allah, hampir 2-3 minit Ana tak boleh nak jawab soalan. Akhirnya kita salawat. Akhirnya Allah bagi kekuatan. Alhamdulillah. Kena lulus. Alhamdulillah. Dapat markah baik dalam fiqh dakwah. Alhamdulillah. Demikian bila kita tidak yakin pada Allah, yakin dengan ilmu tidak boleh datangkan apa-apa. Sebab Allah boleh hilangkan. Sebab itu Ana mohon maaf cerita peribadi malam tu banyak kali. Cerita peribadi malam ni, malam tu pula, malam ni Ana banyak kali kadang-kadang orang jemput ceramah tanpa ada persediaan. Sebab balik daripada majlis itu orang call, bagi tajuk dahsyat-dahsyat tajuk. Kadang-kadang memang kita akui tak ada persediaan. Tapi ya Allah, insya-Allah dia datang, insya-Allah. Pengalaman pergi ke Filipina dahulu, Ustaz dijemput untuk ceramah dalam orang putih, bahasa orang putih. Masya-Allah, orang Filipina dia American ni, cakap Inggeris. Ana tak tahu apa sebab on the spot, tak ada dalam tentative. Now we call upon Ustaz Muhadir from Malaysia to give tazkirah about whatever dia kata. Ustaz pun ya Allah lepas Ustaz komiti DNI waktu tu. Subhanallah, lepas kita introduction, alhamdulillah rabbil alamin. Sebenarnya saja tak tahu pun apa nak cerita ni. Lepas solat subuh, masya-Allah, lepas tu 2 jam cerita. Sampai orang stop lagi Ustaz. Subhanallah, ni pengalaman sendiri. InsyaAllah yakin pada Allah. Ya Muhammad, kalau benar kamu ni Nabi, maka bulan ini pecah bagi 2, belah bagi 2. Nabi SAW